Kerajaan Sarawak memperuntukkan RM3 juta kepada Universiti Putra Malaysia untuk menjalankan penyelidikan bagi meningkatkan pengeluaran padi di Sarawak sebanyak 3 kali ganda menjelang 2024. Menurut Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Jari Tunopeng, lokasi yang sama akan digunakan untuk penanaman tumbuhan lain jika penyelidikan tersebut berjaya membuahkan hasil. We have quality rice. Everybody wants to buy beras Bario, even though it doesn't come from Bario. That is the brand that we have. And as long as you can produce that type of rice with certain quality, then I think the market is yours. Malaysia now is depending on Thailand to produce us the rice. If something happened in Thailand, you got no rice. And therefore, it is important that Sarawak has to look towards that technology. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Perasmian Bengkel Keselamatan Makanan Sarawak Belanda di Kuching. Bengkel tersebut menjadi platform kepada peserta-peserta yang terdiri daripada petani untuk mempelajari dan melaksanakan penggunaan teknologi moden dari Belanda ke dalam pertanian mereka. Pada masa sama, Abang Johari juga mengenal pasti 3 kelemahan sektor pertanian di Sarawak termasuk penggunaan teknologi moden mesra alam dalam sektor pertanian, pengurusan tanah dan tanaman dan juga penghasilan biji benih serta pengurusan tapak semayan. If we were able to cover these 3 challenges that we face, I have a feeling and I believe that we can transform the whole sector and we can contribute to the food security that is needed in this region. Today is part of exposure, part of learning curve for us to learn from the Netherlands, being the second world producer of food beside United States. Di samping itu, Abang Johari berkata Sarawak mempunyai banyak individu berbakat yang boleh dilatih menghasilkan makanan berkualiti tinggi untuk populasi lebih 3 bilion yang dapat diekspor melalui penerbangan yang hanya memakan masa 6 jam.